snapjar metang syuhla. Ni kali ati ubo pesari temu. Ni ukur halayung. Lekat bu, don kami emergency ai. Beli yang lawan senulong. Siwan tak kentai gunu. Ha kan cakap ban buro miki kentai. Kum kiran kan ikari. Ban ban pi dan kuat ban sim kebu. Your snow, but you eat. Ya ke ijar, but ke abad. Jangan jadi benda. Benda ketinggal ada yukti. Men sampai skor. Wait, kot men. Ubah kau santa makan medu beriw. Impossible. Kamu lak menang. Ketaga burung jongpi. Kalong bapin bread ya kedua ke senam lajang. Sar, long keduti yu pulit dan yu arcar pula yang kita long su isyang tur kentai bikam no. Mida mungkin ngam tak salah. Ani awat tak bila dia kat bah kemen sim cupi kadang im kat bah dan don kemen sim ha kedua ngam lak men tak bila dia. Sulong banga ijep hi Henry do kuli ngalapan bam next tutur ke jumpi tapi dengan jumpa kita lihat menurut barang kuah kau snap yaki aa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